Sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada MalaysiaGazette.com bertajuk Najib sahkan terima notis bankrap, minta peguam dapatkan penangguhan hukuman, bertarik 6 April 2021 daripada Malaysia Gazette. Demikian ialah surat dan butir-butir yang telah diterima oleh Datuk Seri Najib Tun Razak daripada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Butir-butir amaun yang telah diputuskan dalam Mahkamah Tinggi Malaya di Kuala Lumpur dalam nombor guaman ... yang bertarikh 22 hari bulan Julai 2020 ialah sebanyak 1,692,872,924.83 sen. Tolak bayaran berjumlah ringgit Malaysia kosong. Faedah pada kadar 5% setahun atas jumlah baki daripada 22 hari bulan Julai 2020 sehingga 4 hari bulan Julai 2021 bersamaan dengan 198 hari yang berjumlah 45,916,279.33 ringgit. Ditambah dengan kos mahkamah sebanyak RM15,000. Jumlah keseluruhan setakat 4 Februari 2021 ialah 1,738,804,204.16 ringgit. Catatan pada notis, kamu hendaklah mengambil ingat khasnya bahawa akibat tidak mematuhi permintaan-permintaan notis ini ialah bahawa kamu telah melakukan suatu perbuatan kebengkrapan dan langkah pembicaraan kebengkrapan boleh diambil mengenainya terhadap kamu. Bagaimanapun, jika kamu ada sesuatu tuntutan balas, tolakan atau tuntutan silang yang sama banyaknya dengan atau yang melebihi jumlah yang dituntut oleh Kerajaan Malaysia berkenaan dengan hukuman itu dan yang kamu tidak dapat mengemukakan dalam tindakan dalam mana hukuman tersebut telah didapati, kamu mestilah dalam masa 7 hari meminta kepada mahkamah supaya membatalkan notis ini dengan memfailkan dengan pendaftar satu afidabit bagi maksud di atas. Notis ini dipohon dan didapati oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia bagi pihak pemiutang penghakiman yang mempunyai alamat penyampaian di Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, Cawangan Guaman Kuala Lumpur, tingkat 1 kanan, Blok 10, Kompleks Bangunan Kerajaan, Jalan Tuanku Abdul Halim, 50600, Kuala Lumpur. Sekian, itulah isi daripada surat yang telah disahkan diterima oleh Najib Razak mengenai notis bankrap. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Bye-bye.